klik. Ada nih, buang lagi. Mana pelajaran tadi? Coba. Ya. Dah tu. Yeah. Abang. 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 Okay, fish. Ready? Alright. Ini kita kena bagi sakit bang kali ni. Ha, improvement. Sampai bawah bot bahaya. Okey juga. Pegang mulut. Buat macam ikan pikok pegang mulut. Lang. Kecil ya, tak payah buat naik atas. Eh, sen. Nampak aku. Tukar nak bisi kat lah.